Kebenaran jika tidak dibawa dengan betul pasti akan ditolak dan ditentang. Inilah kisah Ignace Semmelweis, orang yang dibenci kerana kebenaran yang dia bawa. Assalamualaikum. Pada tahun 1840 berlaku banyak kematian ibu bersalin dan kes ini dikenali sebagai puerperal fever atau childbed fever. Kejadian ini berlaku di negara Eropah. Walaupun pesakit berada di bawah rawatan terbaik, wanita yang bersalin pada masa itu tetap mati. Seorang ahli fizik Hungary yang bernama Ignaz Semmelweis telah melakukan beberapa hipotesis dan pemerhatian terhadap kes ini. Semmelweis pada masa itu bertugas di hospital besar Vienna Austria. Di hospital besar itu ada dua wad bersalin. Satu wad yang dijaga oleh doktor manakala satu lagi wad yang diuruskan oleh bidan. Samuel Wise dapati wad bersalin yang diuruskan oleh doktor banyak berlaku kematian berbanding wad yang dijaga oleh bidan. Samuel Wise melihat para doktor dan pelatih pada waktu pagi membuat autopsi kemudian tengah hari mereka ke wad untuk sambut kelahiran. Samuel Wise mengesyaki berlaku perpindahan kuman dari bilik autopsi kepada ibu yang bersalin melalui sentuhan tangan para doktor. Ini kerana para doktor doktor tidak membasuh tangan semasa menyambut kelahiran. Pada tahun 1850, Samuel Wise cuba memberi penerangan kepada para doktor perlunya membasuh tangan bagi mengelakkan berlakunya kematian kepada pesakit. Para doktor tidak boleh menerima pandangan ini dan mereka menentang pendapat yang dikemukakan oleh Samuel Wise. Puncanya, Samuel Wise tidak dapat membuktikan secara saintifik pendapatnya itu dan dia menyalahkan para doktor atas kematian para pesakit. Ditambah lagi, dia bukanlah doktor, bahkan seorang ahli fizik. Kesilapan Samuel Wise di sini adalah kerana dia cuba memaksa orang menerima pendapatnya. Walaupun pendapatnya betul, tapi para doktor belum bersedia dan memahami ilmu tersebut. Dia kemudian meninggalkan Vienna dan pergi ke Pest Hungary dan di sana dia tetap berkhidmat di Wat Bersalin. Di situlah dia mempraktiskan kaedah membasuh tangan. Dia berjaya menyelamatkan banyak nyawa dengan praktikalnya itu. Ini tindakan betul Samuel Wise apabila para doktor belum memahami kepentingan membasuh tangan, maka dia praktis di tempatnya. Samuel Wise cuba menerbitkan artikel berkenaan basuh tangan pada tahun 1858 dan 1860. Tetapi teorinya masih ditolak dan dia dikutuk oleh para doktor. Sepatutnya Samuel Wise kena cool ya dan jangan tension dan teruskan saja amalan membasuh tangan. Tapi apa yang berlaku kepada Samuel Wise? Setelah ia tolak berkali-kali, akhirnya dia mendapatkan rawatan di mental hospital. Apa yang menyedihkan, dia mati di situ kematiannya mungkin disebabkan oleh tekanan perasaan setelah ditolak berkali-kali. Dia mati pada tahun 1865. Peristiwa ini membuktikan kebenaran bukan mudah untuk diterima. Jika tidak bijak membawa kebenaran, pasti ia ditolak mentah-mentah oleh semua pihak. Benarlah firman Allah. kul hadihi sabili ad'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani. Inilah jalanku yang aku seru menuju kepada Allah dengan dengan kecerdikan di sisiku dan siapa yang ikutku Yusuf 108 Bijak itu penting untuk buat perubahan. Manakala sang pembawa perubahan perlu bersabar dan atur strategi supaya kebenaran itu diterima. Biar lambat asal selamat. Perjuangan Samuel Wise baru menampakkan hasil setelah kematiannya Pada tahun 1870 sudah ada kesedaran amalan membasuh tangan sebelum pembedahan Kebenaran yang dibawa Samuel Wise ini benar-benar diterima ada selepas satu abad kemudian iaitu pada tahun 1980 barulah amalan basuh tangan di hospital dan masyarakat diterima dan dibuat secara rasmi setelah lebih satu abad jugalah baru universiti perubatan Budapest menukar namanya kepada Semmelweis University sebagai menghargai jasa beliau pengajaran di sini membawa perubahan perlu bijaksana dan jangan sombrono jika tidak kebenaran itu pasti ditolak jadilah orang yang bijak dalam ini. Cerita ini untuk kita transformasikan diri kita supaya bijak membawa kebenaran. Mari terus kuat dan bijaksana. Semoga kisah Samuel luas ini menjadi pengajaran buat kita. Assalamualaikum.